Assalamualaikum, bertemu kembali bersama saya Cik Ain dalam seminit resepi. Cik Ain nak buat poket doraemon. Apa tunggu lagi? Jom kita. Cik Ain ada tepung kek dekat sini. Gula kastor. Tak boleh pakai gula buat air, okay? Baking powder. Kita ada ovelet. Ovelet ni untuk kek stabilizer, okay? Telur ayam. Grade B kalau boleh, okay? Esen vanilla sikit. Garam sikit. Sikit je. Dan kita ada air. Okay, kita akan whisk dia guna whisk attachment. Alright. Okay, kita punya kek sudah gebu-gebas. Alright. Dan kita akan gaul kacau rata sahaja. Okay, dan kita paipkan atas ni. Okey, oven Cik Ain dah panas. Kita nak masuk dalam oven. Alright, so Cik Ain punya biskuit dia dah pun lembut. So kita guna spatula. Okey, dan kita terbalikkan dia. Okey, okay, sekarang Cik Ain ada tepung kastad. Okey, Cik Ain akan kacau dulu dengan susu. Kalau korang tuang terus susu banyak-banyak and buka api baru masuk kastad ke macam tu ke, dia memang cerita dia akan berketul. Okey, Cik Ain akan masukkan gula. Kastad ni kalau boleh tak perlu nak manis pun. Dan Cik Ain akan masukkan esen vanila. Oh, tak banyak. Nampak tak bila dia dah berkilat, nampak tu? Nampak tak guys? Okey, so kita akan tutupkan guna cling wrap. Okey, so sekarang ni Cik Ain akan simpankan dalam peti. So kita masukkan je dalam bowl. Alright, kita akan masukkan whipping cream dalam. Okey, nampak ni? Dia dah jadi soft macam ni, nampak? So Cik Ain ada cream cheese dekat sini. Dia dah soft, okey. Jangan pakai yang beku pula. Lenyek-lenyek-lenyekkan dia. Cream custard tadi kita campurkan dia sikit. Kita dah dapat cream cheese punya. So kita buat yang lain, okey? Okey, ini Cik Ain ada calibau coklat. Kita pakai coklat Belgium. Bubur sikit dulu. Ini kalau nak buat topping kek pun boleh. Okey. Cream cheese frosting ni kita letakkan, kita paipkan dia. Okey. Okey. Okey, lagi tiga ni original. Satu original. Satu ni apa ya? Lotus biscuit. Oh, black sesame. Okey. Tu cair ganas sangat, terlipat tepi. Okey, sebab tu dia jadi poket doraemon dengan cheddar cheese. Okey, nice. So, Cik Ain letak coklat atas dia. Kita zigzagkan dia. Cik Ain ada bis kofta buji atas dia. Just zigzagkan dia. Bijan hitam. Ada. Okay, so macam mana resepi Cik Ain tadi? Poket doraemon. Ini versi Cik Ain lah, banyak kali Cik Ain cakap ini yang versi Cik Ain. Cik Ain cuba untuk copy cat diorang punya. Okay, jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Bye-bye. So, macam mana resepi tadi? Kalau nak dapatkan banyak lagi resepi, jangan lupa subscribe kita punya YouTube channel. Jangan lupa juga like, share dan komen. Okay, jumpa lagi. Bye.